Okey kita masuk kepada meiosis yang kedua tapi sebelum tu kita recap balik sebelum nak masuk meiosis yang kedua prophase 2 uh, kita berakhir dengan telophase 1 of meiosis 1 so kita tengok balik at the end of telophase 1 kita akan dapat 2 daughter cells uh, which is kalau yang ni belum lagi 2 daughter cells lah sebab uh, Uh, after telophase 1, kita punya sel ni dia akan uh, follow immediately by cytokinesis. Maksudnya cytoplasm pula yang akan divide lah. Uh, untuk yang ni, kita dah dapat haploid number. Uh, untuk yang ni, kita tak kisah mana satu daripada mak ataupun ayah. Tapi kita tahu ini adalah satu set sahaja. Sebab kalau dia ada dua set... Uh, selalunya dia ada homolog dia lah ok, uh, so kalau dia ada homolog dia lagi satu baru kita consider dua set lah, tapi ni tak ada homolog dia, ini pun tidak ada homolog dia dan ini dan in, ini kromosom ni dengan kromosom ni dia tidak uh, homolog to each other, so yang ni kita consider as a haploid, okay? so this one pun haploid lah And then uh, kita tahu bila habis je telophase 1 kita punya kromosom tu dia akan uncoil ataupun dikondens balik untuk menjadi kromatin. So kromatin adalah thin fiber ataupun thin thread lah. Uh, dia mesti kembali kepada dia punya uh, non-visible form which is kromatin tu sebab uh, sel tu bila dia tak divide dia mesti dalam keadaan interface lah dia prepare untuk divide okey uh, so jom kita pergi kepada uh, meiosis yang kedua untuk meiosis yang kedua same as the meiosis one we have four stages cuma kita tambah dua dekat belakang dia dan dua ni mesti dalam keadaan uh, roman okey dia punya tulisan lah. And then untuk meiosis yang kedua kita punya aim adalah kita nak separate sister chromatid. Okay, sebab kita nampak sister chromatid tu still attached together at the centromere. Okay, that's uh, supaya at the end of meiosis tu kita akan dapat um, satu kromosom yang ada satu DNA molekul lah. Instead of this one, satu kromosom ada two DNA molekul. Okey kita pergi kepada stage yang pertama of meiosis 2 so kita ada prophase 2. So untuk prophase 2 event that occur adalah nuclear envelope and nucleolus disappear. So once again uh, kita belajar uh, yang ini at the end of telophase 1 eh and then lepas cytokinesis terus kita dapat dua daughter cells lah. So untuk prophase 2 kita akan start dengan two daughter cells. So kita nampak apa yang berlaku nuclear envelope ni dia mula hilang balik lah. Okay. Uh, disappear. Okay. Dan nucleolus yang ada dalam dia pun disappear. Okay. Kenapa dia perlu disappear? Saya per pernah cakap before this sebab uh, kita nak separate uh, nucleus. So bila kita nak separate nucleus and kita nak separate uh, kromosom juga yang ada dalam nucleus so kita kena hilangkan nuclear envelope tu supaya barulah kita punya kromosom tu boleh separate. Okay. And then, uh, centrosome move to opposite pole. So, uh, cuba kamu tengok. At the end of uh, meiosis 1, kita nampak uh, setiap daughter cell ni ada satu je kan. Uh, centriole. Okay? Tapi bila dia masuk prophase tu, dia dah mula ada dua centriole. Okay, before this, saya pernah cakap yang bila habis je meiosis 1 sel uh, tu dia kembali keadaan interface. Okay. Maksudnya sel tu prepare untuk divide lah. Tapi uh, untuk meiosis 1 nak masuk kepada meiosis 2, DNA replication dia dah takkan berlaku lagi sekali. So maksudnya dia hanya berlaku sekali saja DNA replication which is masa Sebelum masuk meiosis 1. Tapi nak masuk kepada meiosis 2, DNA eh, replication dah tak berlaku lah. Tapi untuk organel-organel yang lain, still akan berlaku synthesis of organel and so on. So, dalam kes ni, kamu tengok. Mm, daripada satu centriole uh, at the end of telophase 1 bila masuk saja meiosis 2 prophase 2 so kita nampak centriole dia ada dua lah so centriole tu dia akan replicate ataupun duplicate lah sebelum dia masuk uh, kepada prophase 2 tapi kita tengok DNA kita still sama dia dah tak replicate okay? uh, so jangan tambah replication lagi untuk meiosis 2 tak berlaku dah lah DNA replication untuk organel yang lain still possible Okay. And then, uh, so bila dah duplicate, kita nampak centriole kita ataupun centrosome region yang ada centriole tu move to opposite pole. So, untuk this one pun move to opposite pole. And then, spindle fiber begin to form. So, kita nampak kita punya centriole dah mula produce spindle fiber lah. Okay, uh, yang tepi-tepi ni bukan spindle fiber ni, ester. Okay, tengok balik previous video apa itu ester. And then untuk chromosomal behavior during prophase tu chromosome condense ataupun chromatin condense and become visible okay. so yang ini dia tak tunjuk kan selepas telophase 1 kita ada cytokinesis kan waktu tu sebenarnya kromosom kita dia jadi chromatin balik tapi tak tunjuklah detail Uh, cuma bila masuk je profase yang kedua, actually kita punya chromatin tu condense balik untuk jadi kromosom yang boleh dinampak lah uh, di bawah mikroskop, individual kromosom. Okey, kita pergi kepada stage yang kedua of meiosis tu, kita ada metaphase 2. So, untuk metaphase 2, uh, event yang berlaku adalah centrosome arrive at the opposite pole. So, kita nampak centrosome dah sampai ke opposite pole. And then spindle fiber attached to the centromere of chromosome. So kita nampak spindle fiber ni, yang ni tak attach lah eh. Tapi yang ni dia attach pada centromere of chromosome. So samalah dengan yang bawah. And then once again, as spindle fiber yang dihasilkan oleh centriole ataupun centrosome ni tak semuanya attach pada chromosome lah. Dia akan buat tapi ada beberapa yang akan attach pada kromosom. And then untuk kromosom behavior waktu metaphase tu adalah kromosom line ataupun line up at the metaphase plate. So kita nampak yang dotted line ni adalah metaphase plate. Actually kalau kamu realise uh, untuk meiosis tu dia punya ayat lebih kurang sama macam mitosis. Okay. Uh, so ada beberapa perbezaan lah in terms of macam ni kita nampak kromosom dia dah mula ada genetic material yang berbeza lah. Uh, disebabkan crossing over during prophase 1 tapi untuk mitosis tidak berlaku lah okay. and then uh, stage seterusnya anaphase 2 of meiosis 2 So kita nampak spindle fiber begin to shorten. So yang ni lah dia begin to shorten. Okay, yang lain pun actually dia begin to shorten juga. And then centromere split. Okay. so daripada sepatutnya kromosom tu macam ni. So kita nampak yang tengah ni sentromia eh. So kita nampak sentromia tu dah split. So satu pergi belah sini. Satu lagi pergi belah sini lah. Okay boleh. Uh, and then perkataan untuk chromosomal behavior waktu anaphase tu ni adalah sister chromatid separate and move to opposite pole. So kita tahu ini adalah sister, ini adalah sister lah sebab dia attach pada centromere yang sama. And then during anaphase tu kita nampak both sister ni separate. Okay, so kita guna perkataan sister chromatid separate and move to opposite pole. Kalau kita compare anaphase 2 dengan anaphase 1, anaphase 1 dia guna perkataan homologous chromosome separate and move to opposite pole. So, masa anaphase 1 macam inilah. Uh, so, homologous chromosome yang separate and move to opposite pole. Okay. And then... Uh kita tambah sikit point dekat bawah ni. Once the sister chromatid separate, each separated chromatid is considered as a chromosome lah. So, kita boleh consider ini sebagai kromosom, ni pun sebagai kromosom. Dan ini ada satu DNA molecule. Okay. Kalau yang macam ni, ini satu kromosom juga tapi ada dua DNA molecule. Okay. molecules. Okey, seterusnya Uh, stage yang terakhir of meiosis kita ada telophase tu so masa telophase tu kita nampak spindle fiber dah hilang dekat dalam sel ni, okay, disappear and then nucleolus and nuclear envelope reappear so kita nampak nuclear envelope ni dia start untuk reappear lah sebab apa-apa pun Uh, bila sel kita tu dia dah nak habis uh, divide, dia akan kembali kepada dia punya phase lah. Maksudnya fasa untuk bersedia untuk divide tapi belum lagi divide. Semua sel macam tu. Kita dah belajar daripada previous video, uh, 90% of the cell cycle, uh, sel kita akan duduk dalam keadaan interface. Okay? Bukan dalam keadaan dia nak divide lah and then chromosomal behavior waktu ni adalah chromosome reach opposite pole of the cell so kita dah guna perkataan kromosom dekat sini uh, dah tak guna perkataan sister chromatic... sebab dia dah already separated during anaphase 2 okey uh, so kita boleh consider ni as a single chromosome ni as a single chromosome lah Okay. so saya nampak ada dua lah kromosom dekat sini ni pun ada dua bawah ni pun ada dua pun ada dua. Cuma ada yang ada berlaku pertukaran genetik material. Ada yang tidak berlaku lah. Okay. And then chromosome uncoil and decondense and form chromatin again. So apa-apa hal pun after just cell division once again chromosome tu dia mesti kembali ke keadaan uh, decondense ataupun uncoil which is dalam keadaan chromatin uh, thin thread like structure balik lah. Okay. And then selepas telophase tu, kita punya cytoplasm of the cell akan uh, divide lah. So kita akan dapat actually at the end of meiosis, four daughter cells yang haploid. Okay, ada half set of chromosome daripada parent. Okay, and then macam ni nak tahu ni haploid sebab Uh, kromosom yang warna merah ni kita tak nampak dia punya homolog. Kalau dia ada homolog dia maksudnya yang sama panjang dengan dia, sama shape and then same position of centromere barulah kita kira dia sebagai diploid, Okay? Tapi sebabkan ni tak ada homolog dan yang panjang ni tak sama dengan yang ni, memang tak homolog pun. So ni dikira haploid, half, half set lah daripada yang parents. Okey. So ini adalah summary of meiosis 2 sahaja. Uh, so kita bermula dengan dua daughter cells and then at the end of meiosis tu kita akan dapat four daughter cells lah bila cytokinesis berlaku selepas telophase tu. Okay, and then ini adalah keseluruhan uh, meiosis 1 and meiosis 2. So, macam biasa kita mula dengan interface dulu. Sel kita prepare untuk divide. So, tak nampak individual kromosom kan. Uh, so, ni kromosom kita dalam keadaan kromatin. Okay, and then bermula prophase 1 kita nampak uh, homologous kromosom uh, lie side by side. So, ini kita panggil proses synapsis. And then, kita nampak ada berlaku exchange of genetic material dekat sini lah. Dekat kiasmata ta ataupun kiasma. Uh, so, proses tu adalah crossing over. And then, during metaphase 1, kita nampak homologous chromosome ni align dekat metaphase plate. And then, during anaphase 1, homologous chromosome separate and move to opposite pole. And then, bila telophase 1, kita nampak... Um, kita punya kromosom dah separated lah pergi kepada satu daughter cell, satu lagi daughter cell. Dan sekarang ni kita nampak dia dah haploid. Okay. So yang ni diploid, kita nampak dia ada homolog dia. Okay. Yang ni pun ada homolog dia lah. So ni kita consider as a diploid. Tapi untuk sel ni dan sel ni, ini dan ini tak homolog. Ni dan ini pun tak homolog. So kita consider as a haploid lah. Okay. So ni haploid, haploid. So, kalau saya boleh tulis kat sini ni 2n equal to 4, 2n equal to 4, 2n equal to 4. Untuk yang ni n equal to 2, yang bawah dia pun n equal to 2. So, kita start dengan n equal to 2, n equal to 2. Okay. And then masuk je kepada metaphase tu kita nampak kromosom align dekat metaphase plate. And then, anaphase 2 sister chromatic separate and move to opposite pole. And then, last kali lofase 2, uh, kita nampak dah ada 4 daughter cells lah yang terhasil. Dan setiap daughter cell tu adalah haploid. Okay. So, last kali, apa yang kita nampak adalah daughter cells, katakanlah kita ambil satu sel ni, having half number of chromosome from the parent. Okay, dan dia pun ada half set lah haploid, so boleh nampak lah eh uh, mitosis, meiosis punya uh, konsep. Okay, sedikit penambahan. Uh, if the question asks you apa yang menyebabkan uh, berlakunya genetic variation bila kita buat meiosis, so yang kita dah belajar daripada proses uh, meiosis 1 dan meiosis dua. Uh, kita nampak ada crossing over oker lah masa meiosis 1 sahaja. Okay? Crossing over dia dah takkan berlaku masa meiosis 2. Dia hanya berlaku masa meiosis 1, uh, prophase 1. Okay? Itu satu, itu yang kita dah faham lah. So boleh berlaku uh, genetic variation. Yang kedua yang kita tak pernah cakap before this adalah disebabkan independent assortment of chromosome independent assortment assortment ni maksudnya arrangement independently ni maksudnya random so maksudnya dia susun secara random lah so bila kromosom ni susun secara random kita fokus masa metaphase 1 okay? so apa yang berlaku masa metaphase 1 macam mana kita boleh dapat genetic variation masa meiosis homologous chromosomes separate into daughter cells independently of each other Uh, maksudnya homologous kromosom kita tahu ada dua kan uh, so ni satu satu kita tahu masa prophase 1 homologous kromosom dia akan lie side by side masa synapsis and then masa uh, metaphase 1 pun dia akan duduk sebelah-sebelah uh, tapi dia akan uh, arrange independently dekat metaphase plate. Okay. Uh, so katakanlah ni kromosom A, ni kromosom B. Okay, tapi dia homolog eh. Uh, A ni boleh pindah pergi duduk kat B ataupun B boleh pindah pergi duduk dekat A. Kalau kita uh, guna satu kromosom sahaja, okay, uh, satu homologous kromosom, kita takkan nampak sebenarnya boleh berlaku genetic variation. Uh, cuma in reality kita ada banyak set of kromosom that's why kalau kita susun berbeza-beza kita akan dapat at the end daughter cells yang ada variation yang sangat banyak okay. kalau kita guna satu set of kromosom je kita tak berapa nampak lah sebenarnya dia boleh produce genetic variation walaupun berlaku crossing over dekat situ okay. tapi uh, kalau kita guna banyak kita boleh nampak nanti saya akan tunjuk contoh lah okay? Uh, and then, uh, cuba kita tengok apa itu independent assortment. Kita ulang balik dia punya uh, definition. Dia kata dekat sini, each pair of homologous chromosome line up independently of other pair at the metaphase plate during metaphase 1. Maksudnya, kita tahu homologous chromosome dia ada dia punya homolog kan. Uh, so, ni satu, ni satu, ni di... Dikira sebagai homologis kromosom lah, ataupun yang ni, yang ni pun dikira homologis kromosom. Cuma dalam keadaan unreplicated ni dah dalam keadaan unreplicated. So kawan yang ni, okay, dia boleh susun independently of the other pair. Maksudnya, dia susun secara random lah. Dia tak perlu nak. Uh, setkan diri dia kena duduk dekat sebelah kiri ni duduk belah kanan tidak dia boleh switch dia punya kedudukan lah kalau kita ambil yang ni parent cell yang ni uh, let's say kita letak allele okay, ataupun alil alil ataupun allele ni adalah alternative form of gene tak nanti kita akan belajar next chapter uh, kita cuba fokus kepada dua cells ni Ad, maksud ni bukan dia divide eh ini dia tunjuk dua possibility okey apa maksud Uh, independent assortment, apa maksud random arrangement. So untuk yang ni, kalau kita tengok uh, untuk sel yang ni kita nampak uh, Y kecil dengan Y besar, uh, ataupun recessive Y, dominant Y, ataupun recessive allele, dominant allele. Untuk yang bawah ni kita nampak uh, dominant. LLR dengan resesif LLR. Ini satu kemungkinan, okay, satu possibility. Tapi another possibility apa yang berlaku, let's say kita ambil R ni lah. Okay. Uh, kalau kita ambil dua-dua, dua-dua bertukar tempat tak jadi apa lah. Sama je lah kita dapat. So let's say kita ambil yang bawah ni, homologous kromosom yang bawah. Uh, pasangan yang ni, dia nak tukar tempat dengan yang ni lah. So dia independent, dia tak set untuk duduk... Uh, dominant allele ni duduk belah kiri je. Uh, recessive allele ni duduk belah kanan je. Dia tidak begitu, dia independent, okay? Uh, waktu meiosis. That's why kita boleh nampak, dia boleh switch lah kedudukan. Uh, so untuk yang dominant allele R ni, dia boleh pergi belah kanan, untuk yang recessive allele r ni, dia boleh pergi belah kiri. So apa yang berlaku bila kita dapat susunan yang macam ni actually at the end of meiosis 2 kita akan dapat daughter cells yang berbeza. Okay genetic variation yang berbeza. So kita akan nampak untuk yang bawah ni kalau saya boleh tulis. Okay untuk daughter cell yang ni kita nampak variation yang kita akan dapat adalah R besar, Y kecil. Okay, sel ni dia dapat dominant LLR dengan resesif allele Y. Untuk sel yang ni, kita akan dapat uh, R besar, Y kecil. Okay, itu satu. Sama lah. Dan untuk yang ni, kita dapat uh, R kecil, Y besar. Yang ni kita dapat R kecil, Y besar. Okay, itu satu possibility. Tapi, Disebabkan kita belajar tadi kromosom ni dia boleh independent assortment maksudnya dia boleh arrange randomly masa metaphase 1. Untuk doter sel ni kita boleh dapat kemungkinan R kecil Y kecil, R kecil Y besar, R besar Y besar and then yang ni R besar Y besar. Okay. So, boleh nampak eh, kepelbagaian daughter cells yang kita dapat lah in terms of genetic variation. Cuma kita gantikan gene tu dalam bentuk allele lah, okay. Ataupun allele, uh, dia punya alternative form of gene. So, boleh dapat banyak perbezaan daughter cells in terms of genetic material. Disebabkan dia susun uh, independently during metaphase 1, okay kita guna gambar lain untuk independent assortment yang ni kamu akan belajar next chapter sebenarnya chapter 4 uh, so kita ada dua possibility dekat sini let's say kita ambil yang bawah ni lah kita tukar dia punya position okay? so dia range independently from dia punya another pair of homologous chromosome So untuk uh, dominant Y dominant Y ni kita bawa pergi belah sini and then yang ni buat pergi belah sinilah untuk yang bawah. So apa yang berlaku? Habis saja daripada meiosis kita akan dapat four daughter cells. Yang ni kita ambil possibility yang pertama tadi, ni yang kedua. Kalau kita gabungkan, actually kita boleh dapat 1 over 4 dominant G dominant Y, 1 over 4 recessive G recessive Y. 1 over 4 adalah kombinasi dominan G, uh, recessive Y and then last kali kita dapat recessive G, dominan Y. Okay. Uh, so, ini adalah outcome daripada independent assortment during metaphase 1. Okay, I think that's all untuk uh, macam mana kita boleh dapat genetic variation from crossing over dan juga independent assortment.